Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan seorang pegawainya ditahan polis bagi membantu siasatan berhubung kejadian jenayah baru-baru ini. Dalam satu kenyataan, ia memaklumkan kerjasama penuh kepada pihak polis diberikan Suruhanjaya itu bagi mengesan pegawai itu. Jelasnya, pegawai berkenaan telah diserahkan kepada agensi pengatkuasa terlibat lewat petang semalam. SPRM turut menegaskan pihaknya sama sekali tidak melindungi mana-mana pegawai yang terlibat dengan perlakuan jenayah. Tindakan tegas termasuk pertuhan di mahkamah serta tindakan tata tertib dengan hukuman buang kerja dikenakan jika didapati bersalah.